Lintas langsung N5 petang ini kita mulakan dengan laporan dari Negeri Sembilan. Rakan penyampai Azlina Kamarudin telah bersedia di studio berita Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Silakan. Rumah mampu milik jenis A akan dibuka untuk proses pengundian di seluruh Negeri Sembilan. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun, jumlah pemohon yang telah memohon setakat 6 Mac lalu adalah seramai 8,651 orang. Setiap unit perumahan mampu milik jenis A berharga RM80,000 dan mengikut polisi yang telah ditetapkan kerajaan negeri di bawah dasar perumahan Negeri Sembilan iaitu rumah teres berkeluasan 20x60 kaki persegi. Jadi memang ramai permintaan dan semalam kita nampak lihat ini type A, type B pun ada, type C. Type B bawah RM250,000. Type A ni RM280,000 dan type C bawah RM400,000. Terdahulu, beliau merasmikan sesi pengundian rumah mampu milik jenis A di Seremban. Negeri Sembilan muncul negeri pertama yang melancarkan katalog banjir dalam usaha menalpasti kawasan yang berpotensi untuk banjir. Katalog itu juga dijangka mampu menyumbang kepada penyampaian maklumat awal banjir kepada jawatankuasa pengurusan bencana di negeri ini. Menurut Exco Kesejahteraan Bandar, Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Kampung Baru Negeri, Teo Kok Siong, usaha itu hasil pemantauan sejarah rekod banjir yang berterusan melalui 113 kawasan hotspot banjir di Negeri Sembilan. Inisiatif ini yang diambil oleh Jabatan Pengairan dan Saliran Negeri Sembilan dapat membantu meningkatkan kecekapan dan kesiapsiagaan jawatankuasa pengurusan bencana di peringkat negeri serta daerah. Ini merupakan ramalan awal di mana saya rasa ini merupakan inisiatif yang cukup baik sekali dan sepatutnya menjadi contoh kepada semua jabatan dan juga agensi. Beliau turut menyokong cadangan jangka panjang untuk mewujudkan satu aplikasi bagi membantu sistem penyampaian maklumat awal bencana pada masa akan datang dan bagi melihat keperluan peruntukan sekiranya projek tersebut dapat dibangunkan. Tio melancarkan katalog banjir Negeri Sembilan di Seremban. Hadiah keseluruhan bernilai RM3,500 ditawarkan kepada peserta PD Night Run 2019 yang akan berlangsung pada 30 Mac ini. Pegawai Belia dan Sukan Daerah Port Dickson, Nurul Huda Abdul Rahman berkata, acara larian yang buat julung kalinya berlangsung pada waktu malam itu bertujuan menarik minat orang ramai serta pelancong menyaksikan keindahan sekitar Port Dickson pada waktu malam. Ia sekaligus memupuk kesedaran tentang kepentingan fizikal dan kesihatan. Program larian PD Night Run yang dianjurkan Gerakan Belia 4B Malaysia Cawangan Air Meleleh itu melibatkan tiga kategori iaitu lelaki dan wanita terbuka serta fun run dengan laluan larian sepanjang 10 dan 5 kilometer. Untuk makluman semua, program ini adalah PD Night Run 2019 dianjurkan oleh pihak Gerakan Belia 4B, dia punya main lah Gerakan Belia 4B Air Meleleh dengan anjuran bersama Pejabat Belia dan Sukan Daerah Port Dickson, Pejabat Daerah dan Tanah Daerah Port Dickson, Majlis Pembenaran Port Dickson dan juga Majlis Belia Daerah Port Dickson. Jadi program kita target anggaran untuk penyertaan pada program kali ini seramai 1,000 orang. Dan program ini tujuan utama adalah lebih untuk memperkenalkan daerah Port Dickson itu sendiri di kalangan masyarakat luar sebab kita punya sasaran penyertaan adalah daripada Satu Malaysia. Beliau berkata demikian pada sidang media PD Night Run 2019 di Port Dickson. Bertemakan Run and Glow Through the Night, program larian ini akan dirasmikan oleh Exco Belia dan Sukan Negeri Sembilan, Muhammad Taufik Abdul Ghani dan program dijangka bermula pada pukul 7 malam. Para peserta juga berpeluang menyertai cabutan bertuah yang menawarkan pelbagai hadiah menarik selain persembahan Zumba yang akan diadakan sebelum acara larian bermula. Orang ramai boleh membuat pendaftaran di laman sesawang Facebook
PD Night Run 2019. Sekian paparan dari Negeri Sembilan, kembali ke Angkasa Puri untuk paparan lain N5.